Pera, Taliani YouTube subscriber by the total watching by the loss of watching. Kun Simonim Shot me. YouTube Kulichinga, Adalbani Jun Kolbruksa Kulia, Debani YouTube start Kanga last year Kachan, Nakwa don't toy him, Jun Jausa. May Jun Jauni start Kadajim. Runi Angi loss of our attention. The other. Yeah, I'm short here. Yeah. Suscriber CMD with watching 62 watch more total. Unoni subscriber 29 change. Unoni loss 33. Needed all near Taina more 90 days to the better total watching. Yeah. Total 131. You lost 168. Subscriber at 63 or more. No code. 365 days. Yeah, that's the senior box. I will see. Shut it on to one corner. Lifetime. Nikon Yatina. Kunichi only the owner. Yang ni total lah, ini tadi mana nak cum? Ya ini tadi mana nak cum? 1021 yang nak kira mana cum? Ini ni yang ngah loss uang ah 2733 uang. Ini deh 288 subscriber. Ia dah uang ni tu yang depan eh. Ia sanjuk. Angah mizal ba betul betul uang cum. 10 down uang tu. Ama ikon gitu sah ni sa sabtu sabtu kau bawa ikon gitu sah ni kita pun si tak tahu apa sah si tak nak bini ikon gitu ni orang dekik saja tak cakap orang dekik sah ni tak cakap kamu apa sah ikon ni tak kau orang dekik video gitu ni kita ham ni apa di amplai ya aman dia orang kau ikon gitu sah ni tak cakap sem dia betam dia komen kamu gitu sah ni bawa tak cakap tu apa betam di gua lakon. Ayo nak kau rak sah tahang, kau rak sah bo, rak kira komen kamu ini menangga gisik sana berunga sabar demo ini kemana? Ya apsan ekonomian, bikoba, bino napa ada yang sekarang ni kemen? Bini memberang ba? Ansap takang takang ya kamu ini kemana? So ekon gisik sah ni gisik kemen kau tak cakap nape? Tak cakap ode gisik sah ni tak cakap ode? Tak cakap, gigi saya ni tak cakap kau bunyi tak cakap kau ni zaman deh. Anti sekarang ni zaman sih. Ikan gigi saya ni tak cakap lain es kau deh tak cakap tapi mana. Ya kosan nak cung lah, macam ni.